Ancient Mysteries. Apakah yang dimaksudkan dengan Ancient Mysteries? Ancient Mysteries atau misteri purba biasanya merujuk kepada sesuatu tempat, binaan, bangsa atau kejadian yang telah berlaku atau berada di dalam suatu era purba yang mungkin terjadi beribu-ribu tahun dahulu. Ia digelar misteri kerana pertanyaan-pertanyaan mengenainya tidak mampu dijawab sehingga ke hari ini. Ada terlalu banyak misteri purba yang datang dari seluruh pelosok dunia, dan dari sekian banyak misteri purba yang wujud, ada 7 misteri purba yang paling menarik dan boleh dikatakan paling kontroversi setakat ini. Number 1. Atlantis. Beribu-ribu tahun dahulu, seorang ahli filosofi Yunani bernama Plato telah menulis sebuah buku bertajuk Timaeus and Critias. Di dalam bukunya yang berbentuk dialog itu, beliau telah menceritakan tentang sebuah kota yang sangat maju digelar sebagai Atlantis. Menurut beliau, kota ini terletak di sebuah pulau yang sangat besar. Kemajuan teknologi yang ada di pulau ini sangat kehadapan, melebihi mana-mana peradaban yang ada di seluruh dunia pada waktu itu. Menurut Plato, Atlantis dibangunkan oleh makhluk-makhluk separa manusia dan separa dewa. Teknologinya begitu maju sehingga ia disebut-sebut sebagai sebuah peradaban utopia. Tanah taninya yang subur bukan saja memberikan kelebihan untuk bercucuk tanam dengan mudah, tapi ia juga kaya dengan hasil galian seperti emas, perak dan pelbagai logam berharga yang lain. Namun, kota Atlantis yang megah runtuh ke bumi dan hilang di telan lautan apabila ditimpa gempa bumi yang besar dan dilanda badai tsunami sekaligus menenggelamkan keseluruhan kota dalam satu malam saja. Sehingga kini, para pengkaji masih belum dapat menemui di manakah lokasi Atlantis yang sebenarnya. Malah, timbul juga pendapat yang mendakwa bahawa Atlantis hanyalah sebuah cerita rekaan dari Plato. Number 2. King Arthur. Siapakah King Arthur atau Raja Arthur? Berdasarkan sejarah kesusasteraan dan hikayat kerajaan dunia, Raja Arthur adalah salah satu tokoh pemimpin yang paling dikenali di abad pertengahan, iaitu sekitar 400 hingga 1400 Masihi. Raja Arthur adalah seorang Raja Britain yang memerintah kota Camelot bersama-sama para pahlawannya dari awal perlantikan beliau sehinggalah kejatuhan akibat pemberontakan. Mengikut legenda, kononnya Arthur menjadi seorang raja setelah berjaya menarik pedang Excalibur dari sebuah batu. Kenapakah cerita Raja Arthur menjadi popular dan sesuatu yang sering diperkatakan sehingga diadaptasikan ke dalam bentuk drama dan filem? Ini adalah kerana Raja Arthur bukanlah sekadar raja yang dikelilingi pahlawan dan orang biasa, tetapi kabarnya beliau juga dikelilingi oleh ahli sihir yang hebat seperti Merlin. Merlinlah yang telah banyak membantu Raja Arthur dalam mempertahankan kuasa dan pemerintahannya. Selain Merlin, Raja Arthur juga mempunyai seorang pahlawan yang gagah perkasa bernama Lancelot. Ada yang berpendapat Raja Arthur ialah seorang pemimpin suku Celt yang telah melawan kaum Saxon dan Wuti pada sekitar abad ke-5 atau ke-6. Ada pula pendapat yang mengatakan Raja Arthur sebenarnya adalah seorang perwira berbangsa Rom bernama Lucius Artorius Castus. Sehingga ke saat ini, identiti sebenar Raja Arthur masih tidak dapat dipastikan dan ia kekal menjadi suatu misteri yang belum mampu diselesaikan. Number 3. Nazca Lines. Nazca Lines atau garisan Nazca adalah sejumlah garisan atau geoglif yang terdapat di guru Nazca berlokasi antara kota Pampas dan Nazca di selatan negara Peru.
Geoglyph pula bermaksud sekumpulan gambar atau simbol terbentang yang dilukis di atas tanah atau batu yang mempunyai motif tertentu dan mengambil tempat di atas landscape alam seperti di gurun atau di dalam gua. Nazca Lines di Peru ini terdiri dari 800 garisan lurus, 300 garisan geometrik yang mempunyai pelbagai bentuk seperti orang atau wajah dan 70 bentuk garis yang menggambarkan haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Menerusi kajian yang dilakukan, garisan Nazca dianggarkan dibuat sekitar tahun antara 100 hingga 600 Masihi. Apa yang menarik, keseluruhan garisan Nazca ini hanya boleh dilihat jika anda berada di dalam pesawat yang sedang terbang di udara. Yang menjadi persoalan ialah, pada waktu lakaran-lakaran ini dibina, belum wujud kapal terbang. Oleh itu, bagaimana gambar-gambar tersebut dilukis jika mereka tidak mampu melihatnya dari udara? Motif atau tujuan garisan Nazca ini dibuat sehingga ke hari ini masih menjadi perdebatan. Ada yang berkata lukisan-lukisan itu dibuat dan dibiarkan di sana sebagai suatu persembahan kepada dewa. Ada pula yang mengatakan ia adalah sebahagian dari ilmu astronomi dan telah dilakar oleh para makhluk asing. Namun, tidak kurang pula pendapat yang mendakwa ia dibuat untuk mengesan dan menanda kehadiran punca mata air di bawah tanah. Apapun pendapat yang pernah dikemukakan, sehingga ke hari ini, Nazca Lines kekal menjadi salah satu misteri purba yang tidak terpecahkan. Number 4. Stonehenge. Apa itu Stonehenge? Stonehenge adalah sekumpulan batu-batu yang besar dan tinggi disusun dalam bentuk melingkar dan terletak di sebuah tempat bernama Dataran Salisbury di Wiltshire, England. Para ilmuwan berpendapat bahawa Stonehenge telah didirikan sekitar 5,000 tahun yang lalu, iaitu pada akhir zaman Neolitik atau zaman batu. Dikatakan untuk membangunkannya diperlukan waktu sekitar 1,000 tahun dalam 4 tahap yang panjang. Mengikut hasil kajian, para ilmuwan mendakwa bahawa tahap terakhir pembinaan Stonehenge telah berlaku sekitar 1,500 tahun sebelum Masihi. Sehingga ke hari ini, tidak ada siapa pun yang tahu apakah tujuan sebenar Stonehenge dibina. Ada di antara pengkaji percaya bahawa Stonehenge berfungsi sebagai sebuah kalender. Ada pula yang mengatakan ianya adalah sebuah tempat untuk menyembuhkan orang sakit. Namun, apa yang pasti, Stonehenge telah digunakan sebagai sebuah kawasan perkuburan kerana para ilmuwan menemui sekitar 200 makam di lokasi tersebut. Number 5. The Hanging Gardens of Babylon. Tahukah anda tentang senarai 7 keajaiban dunia? The Hanging Garden of Babylon atau Taman Tergantung Babylon adalah salah sebuah misteri yang termasuk di dalam senarai asal ini. Pada tahun 604 sehingga 562 sebelum Masihi, Raja Nebukadnezar kedua, iaitu pemerintah kerajaan Babylon pada waktu itu, telah mengeluarkan perintah agar sebuah taman rendang dibina di sebuah dataran tinggi untuk isterinya. Ini adalah untuk menenangkan hati isterinya yang rindu pada kampung halaman, di mana kampung halaman isterinya penuh dengan tumbuh-tumbuhan menghijau di atas sebuah bukit, sedangkan Babylon adalah sebuah padang pasir yang tandus. Taman Tergantung Babylon dikabarkan dibina di Hilah dalam wilayah Babylon di negara Iraq. Ia terletak sekitar 50 km di selatan Baghdad di sebelah tebing timur Sungai Euphrates atau nama lainnya Sungai Furat. Taman ini diberikan gelaran Taman Tergantung kerana ia kelihatan tergantung disebabkan ia dibina bertingkat-tingkat dan lebih tinggi dari kesemua bangunan yang ada di Babylon pada waktu itu. Cerita tentang taman ini telah didokumentasikan oleh para penulis Yunani dan Romawi, antaranya oleh Strabo,
Philo, dan Diodorus Siculus. Apa yang menariknya ialah taman tergantung ini tidak pernah ditemui tinggalan sisa runtuhannya, walaupun ramai pengkaji yang telah melakukan ekspedisi untuk mencari reruntuhan tersebut. Terdapat teori yang mengatakan bahawa bangunan atau sisa runtuhan tidak akan berjaya ditemui kerana ia telah hancur ranak sewaktu berlakunya gempa bumi yang dahsyat. Sehingga ke hari ini, para pengkaji masih berdebat tentang lokasi sebenar Taman Tergantung Babylon. Number 6. The Pyramid of Giza. The Pyramid of Giza atau Piramid Giza di Mesir adalah salah satu misteri purba Mesir yang sehingga ke hari ini masih kekal menjadi misteri purba nombor 1 di dunia. Bukan saja dari segi jenis bahan yang digunakan, tapi juga dari segi sejarah dan pembinaan, terutama sekali ketepatan teknik, simetri dan sudut piramid yang menunjukkan penggunaan teknologi yang maju pada waktu itu. Berdasarkan analisis sejarah, Piramid Giza dibina antara tahun 2580 hingga 2560 sebelum Masihi. Ia dibina dengan tujuan untuk memelihara jenazah Raja Khufu. Namun yang menjadi ironi ialah tiada sesiapa pun yang pernah menemui tubuh Raja Khufu. Pakar-pakar dari Perancis mendakwa bahawa jasad tersebut mungkin berada di ruang yang belum dijumpai di dalam piramid. Walau bagaimanapun, spekulasi ini tidak pernah disahkan kerana Majlis Antiquity tertinggi Mesir telah menolak untuk memberikan kebenaran bagi melakukan eksplorasi lanjut. Number 7. Voynich Manuscript. Voynich Manuscript atau Manuscript Voynich adalah manuskrip berbentuk buku yang paling misterius di seluruh dunia. Ini adalah kerana buku ini ditulis dengan menggunakan bahasa dan lakaran-lakaran berbentuk ilustrasi yang langsung tidak dikenali oleh masyarakat moden pada hari ini. Berdasarkan ujian radiokarbon, ia diperkirakan ditulis sekitar awal abad ke-15. Manuskrip ini pertama kali ditemui oleh seorang pengumpul barang antik Amerika bernama Wilfrid Voynich sekitar tahun 1911 hingga 1912. Oleh kerana itu, buku ini dinamakan sempena nama beliau. Voynich Manuskrip mempunyai 234 halaman di mana 102 darinya adalah halaman bergambar. Lembaran-lembaran ini pula terbuat dari kulit anak lembu, manakala sampul buku dibuat dari kulit kambing. Setelah kematian Wilfrid, manuskrip misterius ini akhirnya didermakan kepada Perpustakaan Beinecke di University Yale, Connecticut, Amerika pada tahun 1969. Dan sehingga ke hari ini, tiada seorang pun yang mampu memecahkan bahasa yang digunakan di dalam manuskrip tersebut.